10 juta ringgit diperuntukkan UDA Holdings Berhad UDA bagi membantu 1,500 usahawan Bumi Putera yang menyewa dan berniaga di premis pusat beli belah seliaannya. Menurut pengerusi UDA, Datuk Jalaluddin Alias, sebagai sebuah syarikat berkaitan kerajaan di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi UDA, bertanggungjawab membantu usahawan Bumi Putera khususnya ketika negara sedang berdepan penularan wabak COVID-19. Inisiatif tersebut seperti pengecualian sebulan sewa kepada penyewa yang menjual barangan tidak berkeperluan tinggi, manakala 50% diskaun kepada penyewa yang menjual barangan berkeperluan tinggi semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Selain itu, pengurangan sewa 20% turut diberi kepada penyewa setelah tamat tempoh PKP hingga September depan. Bagi penyewa tetap dibenarkan mempunyai sewa tertunggak 3 bulan hingga September. Antara pusat beli belah seliaan UDA iaitu Angsana Mall Johor Bahru, Angsana Mall Ipoh, Angsana Seremban dan Pusat Transformasi Bandar UTC Kuala Lumpur.